Jika kita jalani hukuman penjara, contohnya mencuri, adakah di akhirat akan dibuka semula kes? Eh? Dibuka kes semula. Kena pulang balik tak hak kawan yang kita curi tu? Bila dah kena potong tangan nanti. Bila dah kena potong tangan. Pertama tuan-tuan, tak semestinya dosa orang yang mencuri itu diampuni dengan tangannya dipotong. Tak mesti. Tak semesti. Dia diampuni oleh Allah dengan taubat yang sebenar. Dan taubat bagi mereka yang mengambil hak orang lain ialah mengembalikan semula hak itu kepada tuannya melainkan tuannya memaafkan. Di dalam riwayat dalam Musnad Ahmad hadis yang dihasankan oleh sebahagian para ulama termasuk muhaqqiq seperti Syuaib Al-Arnaud walaupun Syekh Ahmad Syakir mendaif tapi Syuaib Al-Arnaud mensahihkan riwayatnya Awalul yad quti'a fil Islam tangan yang pertama yang dipotong di dalam sejarah Islam Dibawa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Fakahannya usifah wajah Nabi itu nampak macam suram, nampak macam sedih. Ada yang tanya Ya Rasulullah, malakah? Wahai Rasulullah, kenapa? Nabi kita fakih fala. Antum awanu syaitan ala sahibikum atau ala akhikum. Kamu semua penolong penolong syaitan kepada saudara kamu. La yan bagi liwaliyat amrin an yu'ta bihi Hadun illa akama Tak boleh tidak bagi pemerintah Bila dah datang kes dibawa padanya Cukup bukti Maksudnya Dia mesti melaksanakan undang-undang Tapi Nabi kata Wal ya'fu Fal ya'fu wal yasfahu Kenapa kamu tak ampuni dan kamu maafkan Inna allaha afun Alhamdulillah Yuhibbul af Tuhan itu pemaaf sukakan kemaafan. Maksud Nabi, Nabi kata macam ni. Kes-kes macam ni, kalau boleh kamu tak payah bawa lah kepada pemerintah. Kamu selesai di peringkat kamu. Kamu maafkan. Atau kamu selesai. Pemerintah apabila bawa ke mahkamah, ada bukti, cukup syarat, dia kena jalan ke undang-undang. Tak boleh dia kata, ah, tak apalah, tak payah buat lah ini. Ah, hak esok, ah, hak dia aku buat. Dia tak boleh. Tapi Nabi kata, kamu di peringkat rakyat ni, Janganlah kamu duk bawa semua kes sehingga orang kena hukum. Perkataan Nabi itu menunjukkan orang yang mencuri boleh dimaafkan di peringkat bawah ini. Tak semesti dibawa naik ke atas. Ini mentaliti yang salah yang selalu saya sebut. Di dalam sebahagian pemikiran gerakan Islam dulu dan masih terbawa-bawa sehingga kemudian. Nabi bukan slogan Nabi nak potong tangan pencuri. Bukan slogan Nabi. Sehingga seperti yang diandaikan oleh sebahagian orang. Menegakkan Islam itu supaya kita dapat potong tangan orang. Itu bukan slogan Nabi. Slogan Nabi macam saya bagi tahu apabila Nabi sampai ke Madinah yang diruayatkan oleh Abdullah bin Salam yang diruayat daripada Al-Imamul Tirmidhi dan selainnya apa yang Abdullah Salam sebut itulah surah Nabi. Ayuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wa sallu bil wan nasun niyam. Wahai manusia sebarkanlah salam. Itu the first speech yang Nabi bagi. Orang semua duk tunggu ni. Nabi sampai apa yang Nabi nak cakap? Wahai manusia sebarkanlah salam. Berilah orang makan. Bagi orang makan. Hubungkan silatul rahim dan salatlah malam ketika orang sedang tidur. Tadukhulu jannata rabbika bisalam. Kamu masuk syurga kamu Tuhanmu dengan salam. Dengan sejahtera. Itu yang Nabi buat. Setelah stabil keadaannya, barulah undang-undang dilaksanakan. Sehingga awak tidak ada alasan kenapa awak mencuri. Pemerintahnya adil, pemerintahnya tak makan harta rakyat, pemerintahnya tidak menyeleweng, penyelentah tak mengambil segala kekayaan negara sehingga rakyat menderita. Tapi masih ada lagi orang yang jiran tolong-menolong antara satu sama lain, Kerajaan jamin menjamin kepada kemudahan rakyat. Orang yang lapar diberi makan oleh pemerintah. Baitu mal berfungsi. Zakat berfungsi. Ada orang dia nak curi juga. Sedangkan dia boleh mengelak kelaparan itu. Dan kisnya dibawa pada pemerintah. Dipotong tangannya. Kalau dimaafkan di peringkat bawah, dimaafkan di peringkat bawah. Dan itu yang Nabi galakkan. Wal Ya'fu, wal yasfahu. Maafkan. Jadi kalau soalan dia tanya, boleh tak orang yang mencuri itu tak, tak kena tak, potong tangan? Di akhirat Tuhan ampun tak? Kalau dia bertaubat dengan taubat yang sebenar dan mengembalikan harta kepada umpunya. Tapi kalau dia mencuri berpuluh juta, kemudian dia pergi umrah dengan haji, kemudian dia pun pakai lebay, dia kata saya sudah bertaubat. Dengan masih lagi berpuluh juta dalam bank dia ambil, dia tidak bertaubat. Yang memenuhi syarat taubat, kena harta orang yang dia curi masih lagi berada dengan dengan dia. Kembalikan harta orang, berarti awak benar-benar bertaubat.